Hai semua, berjumpa lagi kita dalam segmen Bijak Bahasa Melayu bersama Cikgu Irfan, jentera ilmu anda. Hari ini kita nak belajar apa, Cikgu? Hari ini kita akan mempelajari rima akhir dalam puisi. Apa itu rima ya, Cikgu? Okey, rima itu adalah huruf akhir atau kata akhir dalam satu baris puisi. Penting ke rima? Penting sebab apa? Ianya akan menyebabkan unsur bunyi yang indah dalam satu puisi. Kita ada tiga jenis rima, iaitu ABAB, AAAA atau ABCD. Macam mana nak bezakan, cikgu? Ayuh, kita pergi ke contoh yang pertama. Kita lihat di sini, orang Jawa mencari benang. Kita labelkan atau simbolkan bunyi nang sebagai A. Mencari benang di atas bukit, kita simbolkan bunyi kit sebagai B. Okey, orang jauh jangan dikenal. Kita bunyi nang sama macam bunyi benang atas tadi ya, cikgu. Betul. Jadi kita akan simbolkan sebagai A lagi dan kit sama bunyi macam bukit. Jadi kita simbolkan sebagai B. Jadi di sini rima akhirnya ialah A B A B. Contoh yang kedua pula, kita lihat pinggan tak retak, nasi tak dingin. Orang tak hendak, kami tak ingin. Rima akhirnya ialah ngin. Itu A. Kita simbolkan sebagai A. Ngin yang kedua pun A juga, sama bunyi. Jadi rima akhir dia ialah A, A. Apa kata cikgu berikan soalan ini kepada pelajar sekalian dan komen di bawah untuk jawapannya. Senang je nak apa? Senang je nak pandai.